Okey, pipe on bermula. Pipe on bermula. Bang, joki semalam mana bang? Saya ingat-ingat lupa dekat Gong Badak dulu. Dia bermula awal. PS203. Kita bersama dengan Iman sekarang ni. Tahu ready. Reaction time 3.7 sekurang 1.7 7304. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk mengintas kali ini kita bersama dengan PS210 Iman Chat Jasin 84 Max Speed Performance. Kiri kanan, kiri kanan. Okay, reaction time 1.2 di beberapa saat. Sisifut 1.6 RNZR. Bukan, just ini, Max Speed Performance 6955. Ui, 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 6955. Tuan-tuan dan puan-puan, satu lagi rekod rasmi kepasangan berjaya dipecahkan, dibuat oleh Jasni 84 Max Speed Performance. Tahniah diucapkan. Bye-bye Faiz Bob. Faiz Motor, bye-bye. 7 flat, bye-bye. Selamat tinggal kepada 7.0. Kita dah... Ayami tepi sikit. Kena langgar ni. Itu lane kiri tu, Ayami. Itu bunyi power. Dia keluar dulu. 7.7.47 saat. 7.5.17 saat. Hui, aku sekali pening kepala. Macam mana nak dapat pangkal 6 ni? Max Speed Performance padu lah. Sebenarnya agak lama Faiz Moto dia kekal di tangga 7.00 tu. Padu, memang padu. 6.9. Okey, kecil super PS201, PS201. Sanghan Garage. Okey, tower ready, tower ready. Reaction time 2.316 saat, sisifut 1.6 7.235. Tuan-tuan puan-puan, mengejutkan kita eh. Kita ada reaction time. Sabar bang, sabar bang. Helmet lawa. Sila masuk kiri dan juga kanan. Kiri dan juga kanan. Kiri dan juga kanan. Tahu ready? PS209. Kita bersama Ahmad Ayam Akhir Engineering. Okay, tahu ready?
Centang 2.3, Sisifut 1.7 dengan jarak 201 meter. Ahmad Ayam Hakim Jenering 7.2, 3.0 saat. Okey, panggilan masuk untuk PS3 Tuti 150 cc Pro Street, sila masuk sekarang. Panggilan masuk PS3 Tuti 150 cc Pro Street, sila masuk sekarang. Panggilan masuk PS3, panggilan masuk PS3, panggilan masuk PS3. Dan juga MZ Moto. Tuan-tuan dan puan-puan, ujian masa yang kedua akan bermula pada pukul 4.30 minit petang. Ujian masa yang kedua akan bermula pada pukul 4.30 minit petang. Okey, PS202. Hatim ESR Jeffrey CLD. Tahu ready, tahu ready. Tahu ready. Itu dia ESR Jeffrey CLD 7.021. Okey, main balik.